Baik, kita mulakan hadis hari ini, hadis yang ke 1509, ya, 1509. Boleh, siapa nak mulakan? 1509. Siapa nak mulakan? Silakan. Okey. Ya, okey. Dia berkata, Rasulullah SAW bukan pengguling orang itu. Pengguling orang itu ini pemulat, orang yang kuat. Orang yang kuat itu tidak baik, melainkan yang bisa mengendalikan dirinya ketika marah. Muttafaqun alaih. Ya. Baik, catatkan hadis 1509, hadis sah. Matan, diperintah supaya berusaha tidak timbul marah. Diperintah supaya berusaha tidak timbul marah. Hukum wajib. Baik, saya ulang semula. Hadis ni katanya lasya syadid. Bukanlah dikatakan, ya, bukanlah dikatakan orang itu kuat. Nah, bisur'ah, bidur'ah, sur'ah, bisur'ah. Ya, bukanlah dinamakan kuat orang yang, ya, sur'ah ni boleh dikatakan, ya, ahli gusti. Pengguling tu mana ahli gusti. Ya. Innamas syadidu allazi yamliku nafsahu indal ghadab. Sesungguhnya tidak lain yang dikatakan orang yang kuat itu ialah orang yang dapat mengendalikan atau menahan dirinya ketika marah. Ini nak menunjukkan bahawa, ya, bukanlah hebat kalau dikatakan dia ahli penggusti, ahli gusti. Oh, dia hebat, boleh menggulingkan, boleh membanting orang. Itu tidak dikatakan kuat oleh Nabi. Yang dikatakan kuat kalau orang itu boleh menahan dirinya ketika marah. Itu adalah orang kuat. Ya, itu cantik bahasa tu. Ya. Maknanya dalam segi, ya, ukuran, bukan kuat dalam segi fizikal, tapi, ya, diukur dalam kejiwaan. Jiwa dia, ya, dapat mengendalikan diri ketika dia marah. Itu namanya orang kuat, lebih kuat daripada penggusti. Itu maksudnya. Baik, ya, kita teruskan lagi hadis selanjutnya, ya, 1510. Siapa nak baca, silakan. 1510. Buka mic, ya, yang nak baca. Okey. Ya. Ya, catatkan 1510 hadis sah. Matan, dilarang berlaku zalim. Hukum haram. Hukum haram. Mana yang baru masuk, ya, hadis 1510, ya. Hadis hari ini 1510. Baik, 1510 hadis sah. Matan, dilarang berlaku zalim. Hukum haram. Hadis pendek. Az-zulmu zulumatu yaumal qiyamah. Kezaliman itu adalah merupakan zulumat, beberapa kegelapan, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Maknanya, seseorang yang melakukan perbuatan zalim, maka
ia akan mendapati dirinya dalam suasana yang penuh dengan kegelapan pada saat menghadapi pengadilan di hari akhirat. Kat dunia, dialah sebagai panglima, dialah sebagai raja contohnya, dia sebagai ketua atau penguasa, tapi dia berlaku zalim. Ingatlah, kalau seandainya ia melakukan perbuatan zalim, artinya besok dia akan menghadapi sesuatu kegelapan yang teruk pada hari pengadilan di hari kiamat besok. Sebab itu, hukum dia haram berbuat zalim. Baik, 1511. Hadis selanjutnya, siapa nak baca? Silakan. Sila. Dari Jabir, dia berkata, bersabda Rasulullah SAW, membawa dirilah daripada kezaliman dan kezaliman itu memiliki kiat sampai di hari kiamat. Dan bawakanlah dirinya daripada fikir yang bersentuh sama. Kerana sesungguhnya yang demikian itu sudah dirasakan orang-orang yang sebelum kamu. Diriwayatkan oleh Muslim. Ya, baik, catatkan 1511, hadis sah. Matan diperintah menjaga diri dari kebahilan. Hukum wajib. Wajib itu maknanya wajib menjaga diri daripada kebahilan itu. Hadis ini dua rangkap. Satu rangkap mengenai takut kepada kezaliman. Sebab kezaliman itu adalah kegelapan pada hari kiamat, yang dijelaskan yang hadis sebelumnya. Rangkapan kedua, wattaqu syuha. Dan takutlah olehmu, atau jauhi pun baik, jauhilah olehmu sifat bakhil atau kikir. Fa innahu ahlaka man kana qablakum, maka sesungguhnya telah binasa orang yang adalah ia sebelum kamu. Maknanya orang-orang dahulu atau umat dahulu dihancurkan punca daripada sifat bakhil. Sebab itu sifat bakhil itu adalah sifat tercela dalam agama. Contoh Qarun, yang mempunyai harta, penyimpan harta, begitu bakhil kepada orang-orang miskin. Akhirnya Allah benamkan bersama harta-hartanya sampai sekarang. Sampai sekarang orang mencari harta Qarun. Cari kat Malaysia mana jumpa. Qarun kat Mesir. Ni cari harta Qarun kat Malaysia, tak jumpa. Qarun dibenamkan dekat Mesir sana. Jadi, dan umat-umat terdahulu dia binasa berpunca daripada sifat syuha, maknanya sifat bail. Dalam Quran dikatakan wa may yuqasuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Barang siapa memelihara dirinya daripada sifat bakhil, maka orang-orang itu merekalah orang-orang yang berjaya. Itu dalam Quran. Baik, siapa nak baca sambung? Silakan. Hadis selanjutnya 1512. Buka mic siapa baca buka mic. Mic ditutup. Okey, sila. Yang dimaksud adalah dia berkata bersabda Rasulullah SAW, seorang sesuatu yang berkepada seperti atas umatnya, dia bersyarat yang kecil dan mulia. Yang lainnya adalah Ahmad dan Al-Islam dan Hasan. Baik, catatkan 1512. Hadis sah. Matan dia diperintah menjauhkan diri dari riya. Dalam braket, syirik kecil dalam semua hal.
hukum wajib. Kadang ya orang-orang ini dia faham syirik besar. Contohnya macam menyembah berhala. Dia meminta kepada selain Allah Ta'ala. Bernazar ya, untuk selain Allah. Menyembelih untuk selain Allah. Jadi semuanya itu dikatakan syirik besar. Ya, ramai orang faham. Tetapi syirik kecil ni orang tak faham. Itulah yang Nabi kata, aku takut sekali ya mengenai kamu, iaitu syirik kecil. Dan Nabi katakan ar-riya, ya, iaitu riya. Ya. Hari itu saya dah hantar satu tazkirah mengenai tentang riya. Ya. Saya hantar itu, bolehlah baca kembali. Itulah ya tentang riya. Riya ni ya tak nampak. Zahirnya ya bagus. Tapi hati siapalah yang tahu. Ya, sebab riya ni permainan hati. Ya. Dalam luaran kita tunjuk sebagai ya berupa pakaian. Tapi pada hakikat hati kita nak menunjuk-nunjuk. Itu namanya riya. Ya. Kita ya terkadang kita rasa kita ni selalu pergi ke masjid ya, supaya dipandang oleh orang kita adalah orang alim. Dan kita orang yang suka orang yang tawadu. Kadang ada perasaan-perasaan macam itu menyebabkan lebih baik orang yang solat di rumah itu tidak ada riak daripada pergi ke masjid berulang-alik tapi dia punya hati ya berkata-kata demikian. Ya, ini adalah sesuatu yang membatalkan ibadat kita. Kalau hari-hari macam tu, habis tak ibadat kita? Tak ditulis langsung oleh Allah Ta'ala. Ya, tak ada ibadat kita pada Allah. Ya, sebab apa? Dia punya hati kita berkata-kata demikian. Supaya orang puji kita, supaya orang anggap kita ni orang alim, orang warak, orang ahli masjid. Ya, kalau ada perasaan-perasaan macam tu, habislah. Ya. Sebab itu bila datang, memang datang kadang tu. Ya, kadang-kadang dia datang. Tapi bila datang tadi tu, banyakkan istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Istighfar ni membatalkan kita punya ragu-ragu macam tu. Itu syaitan tu. Ya, syaitan nak batalkan kita punya amal. Ya. Kita bersedekah tadi kerana kita nak menunjuk-nunjuk. Ya, yang kita ni pemurah. Contohnya. Dalam hati tu kadang ada timbul macam tu. Itu namanya riak. Bila kita ikutkan kata-kata itu, kata hati macam tu, habislah pahala kita. Tak ada apa-apa. Di sisi Allah Ta'ala habis pahala. Ibarat sebagai haba'an mansura. Ibarat debu yang berterbangan. Jadi bila datang, itu kadang datang tu. Ya. Bila datang perasaan-perasaan macam tu, ya banyakkan istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Sampai hilang. Sampai perasaan tu hilang. Ya. Baru kita ya tunaikan dengan ikhlas. Macam tu. Ya. Itu yang ditakuti oleh Nabi. Ya, berlakunya macam tu. Umatku banyak yang kuat ibadat, ya, banyak yang melakukan sedekah, ya. Tapi tak ada pahala di sisi Allah. Ya. Amilatun nasibah. Tasla naron hamiyah. Ya, di dunia ni nampak macam bekerja keras untuk agama. Tapi di akhirat dibakar. Ini jadi bahan bakaran neraka. Ya, tasla naron hamiyah. Masuk ke dalam ya api yang ya panas. Ya, api yang membakar. Itu salah satu daripada yang ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu cuba ya kita jauhi daripada perasaan riak. Tahu tak riak ni? Riak ni daripada perkataan ro'a. Kalau cari dalam kamus ro'a. Ro'a tu maknanya melihat. Telah memperlihatkan. Jadi riak tu maknanya memperlihatkan. Itu bahasa dia. Memperlihatkan, menunjuk-nunjuk, ya, menunjuk-nunjukkan. Ini adalah kerja hati, bukan kerja badan. Kerja badan ni ya pada zahirnya
macam tu. Tapi pada hati kita tak tahu. Allah saja yang tahu. Tapi kita janganlah sangka buruk kepada orang. Ya, kita tahu hati dia. Ya, jangan kita pula katakan orang tu pergi masjid hari-hari tu ada yang nak tunjuk tu. Ya. Tak bolehlah kita sangka buruk kat orang. Dia nak pergi masjid hari-hari, kita sangka buruk kat dia, tak bolehlah. Ya, mana kita tahu hati dia macam tu. Ya. Jadi kita sangkalah baik. Ya, sebab kerja hati itu kerja Allah Taala, kita tak tahu. Ya. Pada zahirnya kadang kita rasa dia tu riak, tapi dia tak riak. Ya. Begitu juga dengan kita. Ya. Seandainya berlaku demikian, ya, cara nak membatalkan dia, ingat, cara nak membatalkan dia banyakkan istighfar. Kalau timbul ya, timbul perasaan tu. Astagfirullah. Ya. Ini ya, yang dikatakan riak atau syirkul asghar. Syirkul asghar maknanya syirik kecil. Ya. Baik, kita sambung lagi 1512. Siapa nak baca? Okey, sila. Dari Abu Ali Hurairah ini berkata, "Kami sabda Rasulullah SAW, namun tanda munafik itu tahu. Apabila berkata-kata, dia berdusta. Apabila berjanji, dia menyalah. Apabila dipercayai, dia berkhianat." Dapat kita lain. Satu lagi. 1514. Dan bagi keduanya dari langit, ambillah dari musuh Allah. Dan apabila berbantahan, dia keluar dari batasnya. Baik, catatkan hadis, dua hadis ni 1513 dengan 1514. Sekalikan. 1513, 1514 hadis sah. Matan, dilarang berdusta, mengingkari janji, mengingkari atau memungkiri, ya, memungkiri janji. Berkhianat. Dan melewati batas. Dalam pertengkaran. Dalam braket, suka membangkitkan yang sudah lalu. Dalam kebaikan. Tutup braket. Hukum haram. Baik, saya masuk semula ya. Hadis ini ya, hadis yang masyhur, selalu orang katakan ya dan sebutkan. Ya, dikatakan kata Nabi, nak tahu tanda orang munafik ni, ya, ayatul munafiki salasun. Tanda orang munafik ada 3. Pertama, iza haddasa kazaba. Apabila dia bercerita, ya, kazaba, dia dusta. Tu jawab iza. Iza tu ada jawab. Jawabnya kazaba. Apabila dia bercerita, dia dusta. Ni satu. Yang kedua, wa iza wa'ada akhlafa. Dan apabila ia berjanji, ia menyalahi. Apabila dia berjanji, wa'ada tu janji. Akhlafa, dia menyalahi. Ya. 2. Yang ketiga, wa iza tumina khona. Dan apabila uktumina tu diamanahkan, khona, ia khianat.
Khona tu mana khianat. Ini 3. Kata Nabi, ya, tanda munafik itu ada 3. Pertama, bercakap dusta, janji selalu menyalahi, ya, dan apabila diamanahkan khianat, tak pernah jujur. Ya. Kalau ada, ya, 3 ini, Nabi katakan munafikon khalisan, munafik yang tulen. Ya, munafik yang tulen. Jadi, ya, seboleh-bolehnya, ya, hendaklah kita cuba memperbaiki diri kita, ya, supaya kita dapat jujur dalam satu-satu, ya, perkara. Ya, terutama bila bercerita tu jangan banyak berdusta. Jangan mereka-reka cerita. Yang kedua, bila berjanji, cuba, ya, kita menepati janji. Ya, contohnya, ya, janji pukul 2. Ya, janji pukul 2. Dia datang, ya, pukul 3. Jadi itu dah menyalahi janji. Ya. Dia janji pukul 2, dia datang 2.30. Alasannya kan masih 2 lagi tak hilang. 2.30. Ya. Masih ada 2 lagi. Ya. Ya. Itu, ya, maknanya, ya, bolehlah diterima. Sebabnya janji pukul 2. 2 tu umum, mungkin 2 suku, mungkin 2.30, ya. Tapi kalau, ya, sampai pukul 3, pukul 4, ya, tanpa alasan, kemudian ataupun langsung tak datang, itu maknanya dikatakan dia sudah termasuk yang kedua ini, iaitu selalu menyalahi janji. Ya. Tapi kalau sekali-sekali itu, ya, tidak mengapa juga. Tapi kalau sudah jadi satu kebiasaan macam tu, ini salah satu sifat munafik. Ya. Yang ketiga, kalau dia dibagi amanah, sesuatu amanah walaupun kecil amanah tu, ya, tolong sampaikan buku ni kepada si fulan. Contohnya, ya, amanah tu, ya, saya akan sampaikan. Sampai sebulan tak sampai, ya, tak diambil peduli. Itu namanya tak amanah. Walaupun urusan kecil, sampailah kepada urusan negara. Ya. Tapi ada penambahan, ya, selain daripada 3 ni, hadis 1514 daripada Jalan Abdullah bin Umar. Ya, dengan ada penambahan sifat munafik juga, termasuk wa iza khosoma fajara. Apabila dia berkelahi, khosoma ni kira berkelahi, ya, fajara, ia melampaui batas. Fajar ni kira melampaui batas lah. Ya. Maknanya macam mana dia melampaui batas? Ya, bila dia bergaduh. Kelahi ni bergaduh lah. Bila bergaduh, ya, dia berlebih-lebihan. Dia suka membangkitkan perkara-perkara yang sudah. Kalau misal kata perkara tu dia punca daripada hal kecil lah, sikit dia punya hal, dia bertengkar. Dibaca daripada A sampai Z yang dulu-dulu. Ya, ini namanya sifat munafik. Sifat munafik bila bergaduh, bertengkar hal kecil, dia perbesarkan, diceritakan lagi, diungkit lagi cerita-cerita yang lama-lama dulu. Ini namanya sifat munafik. Ya, jadi kalau dah lengkap 4 ini, sudah tentulah dikatakan oleh Nabi yang dikatakan apa? Iaitu munafikon khalisan. Munafik yang tulen. Ya. Tahu tak, dalam Al-Quran surah, ada satu surah namanya surah Al-Munafikun. Ya, itu khas cerita mengenai tentang orang-orang munafik. Al-Munafikun, surah Al-Munafikun. Dan, ya, satu surah dalam surah Taubah, ya, bagaimana Abdullah bin Ubay bin Salul, Nabi tak solatkan dia. Kenapa Nabi tak solatkan dia? Sebab dia munafikon khalisan, munafik yang tulen. Ataupun bapa munafik, digelar sebagai bapa munafik. Nabi tak solatkan dia, sampai macam tu.
pengajaran untuk orang munafik. Ya. Sampai Nabi tak nak solatkan dia. Itu ceritanya. Itu ada dalam surah Taubah. Wala tusalli ala ahadim minkum. Kata Allah, jangan kau solatkan ya atas seseorang daripada kamu itu. Ya, daripada mereka itu. Mana Allah larang Nabi nak solatkan, tapi turun ayat melarang. Allah melarang Nabi untuk solatkan mereka. Ya. Jadi sampai keadaan macam tu. Besarnya dia punya bahana kalau orang tu dah ada sifat-sifat ini. Pendek kata, kalau sebagai sahabat pun ada sifat selalu mungkin janji, selalu tak amanah, kita pun tak senang dengan kawan macam tu. Dengan kawan-kawan yang macam tu. Ya. Kalau ada sifat-sifat ini. Ya. Baik ya, kita boleh teruskan lagi. 1515. Siapa nak baca silakan. Siapa nak baca? Buka mic. Mic buka. Mic tak buka. Kena buka mic. Nak baca. Okey. Dari Ibnu Mas'ud dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW mengaku dari dan memahaminya itu tanpa anak Baik, 1515 ya, hadis sah. Matan, dilarang maki dan membunuh orang Islam. Hukum haram. Hadisnya pendek saja, ya. Sibabul muslim fusuk wa qitalu kufrun. Dia mencela orang muslim itu adalah satu kefasikan. Fasik itu maknanya perbuatan durhaka. Wa qitaluhu, dan membunuhnya adalah satu kekafiran. Jadi seorang dikatakan berbuat durhaka apabila ia memaki seorang muslim atau mencelanya atau mengungkap aibnya. Ya, membuka aibnya lah, mengungkap tu maknanya membuka aibnya. Dan dikatakan kufur atau kafir kepada kaum Allah apabila ia memerangi atau membunuh dengan sengaja orang muslim. Ya, sampai peringkat membunuh. Ya, bergaduh-gaduh. Ya, sampai peringkat dia membunuh. Ya, dan suka mencela, memaki, membuka aib orang. Itu adalah satu perbuatan fusuk. Fusuk ni mana perbuatan durhaka. Ini semua adalah dikatakan sifat mazmumah. Ya, sifat-sifat yang tercela. Ya. Baik, 1516. Siapa nak baca silakan. 1516. Sila. Buka mic. Tak buka mic tak bunyi. Yang nak baca buka mic. Ya, Ustaz. Okey. Dari Abu Hurairah dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, jauhkanlah diri kamu daripada perbuatan kerana kejahatan, dusta-dusta omongan hakim. Omongan tu mana percakapan ni. Baik, catatkan hadis sah 1516 hadis sah. Matan, dilarang menyangka-nyangka tanpa alasan. Hukum haram. Baik. Hadis ini menerangkan iyakum wazon fa inna zon akzabul hadis. Jauhilah prasangkaan, sangkaan.
maka sungguhnya sangkaan itu adalah ya kedustaan ataupun ucapan yang paling bohong, paling dusta. Jadi prasangka buruk kepada sama Muslim adalah suatu perbuatan yang paling jahat terhadap sesama Muslim. Jadi kita jangan berprasangka buruk. Ya. Pada awalnya tidak boleh berprasangka buruk sebab tidak ada bukti, tidak ada keterangan. Hanya sebagai orang hantar WhatsApp kepada kita, kita pun terpengaruh, kita pun hantar lagi pada grup, itu semuanya dikatakan menyampaikan ucapan bohong. Kalau kita baca surah Nur tu, mana bila sampai berita fasik kepada kita, kita berhentikan, stop kat kita, dah habis. Ataupun kalau WhatsApp tu, kita delete dia, buang dia. Itu caranya. Jangan diteruskan. Lagi 1517. Okey, siapa nak baca? 1517. Tak dengar. Siapa-siapa? Okey, sila. Dari Makil dari Nasar, dia berkata, saya dengar Rasulullah SAW bersabda, tiada Allah yang Allah serahkan kepadanya sebagaimana rakyat buat dia fikir. Lalu di hari dia mati, tidak akan ada dia dulu tiada, tidak lain melainkan Allah yang akan hidup kepada zaman datang. Catatkan hadis 1517, hadis sah. Matan, dilarang menipu. Hukum haram. Hukum haram. Haram. Baik hukum haram. Matan dia dilarang menipu. Dilarang menipu. Dilarang menipu. Hukum haram. Baik baik, kita ulang balik dia punya hadis Mengikut Makil bin Yasar, katanya lah, saya mendengar Rasulullah bersabda, tiap-tiap seorang yang Allah serahi urusan rakyat untuk dipimpin. Tiap-tiap seorang yang diserahi urusan rakyat untuk dipimpin. Siapa dia? Kalau kita kat sini, wakil rakyat namanya. Sampailah kepada menteri, kepada Perdana Menteri, kepada raja-raja. Itu semua adalah dikatakan Allah serahi. Serahi apa? Urusan rakyat untuk dipimpin. Lalu kata Allah Ta'ala, kata Nabi SAW, lalu ia mati di hari kematian itu sedang dia berlaku menipu rakyatnya. Itu dikatakan. Ketika dia mati dalam keadaan dia menipu rakyatnya. Itu dia. Wa huwa ghassun li ra'iyatihi. Dan dia menipu. Dia menipu apa? Rakyatnya. Sedang dia masih lagi menipu rakyatnya. Illa haramallahu alaihil jannah. Maka Allah haramkan kepadanya masuk ke syurga. Ingat, senang jadi pemimpin. Bagus, gaji besar, elon banyak. Tapi ingat, tanggungjawabnya, walaupun matinya dialu-alukan, dimuliakan, disanjung, dihitu, dipuji. Tapi kalau seandainya
dia termasuk dalam wa ghasun li ra'iyatihi, ya, dia dalam keadaan menipu atau berlaku menipu rakyatnya. Ingat, Allah haramkan surga ke atasnya. Berat tak berat? Ya, senanglah kat dunia. Ya, rakyat ditipu. Tapi ingat, ya, di akhirat adalah orang yang paling sakit sekali. Allah haramkan tu, haramkan surga ke atasnya. Jadi seorang yang menjadi penguasa kemudian ternyata menipu atau berlaku zalim kepada rakyatnya, dan pada hari ia menghadapi maut, belum bertaubat dan kezaliman dari kezalimannya dan aniayanya terhadap rakyatnya, maka ia akan diharamkan oleh Allah untuk masuk ke syurga. Kan berat, ya. Itu, ya, tanggungjawab sebagai seorang pemimpin yang telah diberi amanah. Baik, lagi sambung ayat pula. Hadis 1518. Siapa nak baca 1518? Ya. Baik, catatkan ya, hadis 1518. Hadis sah. Matan dilarang menyusahkan rakyat. Hukum haram. Baik, semak. Nabi pernah berdoa dengan doa ini. Allahumma man waliya min amri ummati syai'an. Ya, wahai Allah. Wahai Allah, barang siapa memegang salah satu dari urusan umatku, fasyaqqa alaihim, lalu ia membuat susah mereka, ya, fashkuk alaihi, maka susahkanlah dia. Syaqqa tu madi, ushkuk tu amar, ushkuk, ya, tu paskuk, paskuk, tu fi'il amar, ya. Nabi pernah berdoa dengan doa ini. Artinya doa ini dia dikabulkan oleh Allah Ta'ala sampailah sekarang. Ya. Siapa-siapa yang jadi umat Muhammad, dia memegang salah satu urusan umat, lalu dia menyusahkan umat itu. Ingat, ya, Nabi sudah katakan, wahai Allah, ya, susahkanlah dia. Dia akan jadi susah nanti. Macam mana disusahkan rakyat, maka, ya, dia akan jadi susah nanti. Sebab itu, ya, kalau kita nak jadi, ya, pengurus ataupun, ya, jadi sebagai pengusaha rakyat, menguruskan rakyat, urusan rakyat, kita jangan menyusahkan rakyat. Ya, nanti Allah akan susahkan kita dengan doa Nabi ini. Kita tak payah doa dah. Nabi dah doakan dah. Dah berdoa awal-awal dah. Dia tak suka ada umatnya yang memegang amanah urusan rakyat, disusahkan rakyat. Nabi cukup tak suka. Sebab itu Nabi dah doakan awal-awal. Dan doa itu sampailah hari kiamat besok. Siapa umat Muhammad berbuat demikian, menyusahkan orang, dia akan disusahkan. Macam itulah bahasanya. Ya. Kita tak payah berdoa dengan doa ni, tak apa. Ya, cukup. Ya, doa Nabi itu dah, ya, berjalan terus sampai akhir, ya, mana sampai hari kiamat. Macam tu. Lagi 1519. Siapa nak baca? Sila. Kejap, ya. Okey, siapa nak baca? Buka mic.
Sila. Ulang-ulang tak apa, orang yang sama pun tak apa. Sila, okey. Okey. 1519. Ya, catatkan. Hadis sah. Matan dia dalam menghukum, memukul atau berkelahi diperintah diperintah menjaga supaya tidak kena muka. Hukum wajib, depannya lil irsyad. Hukum wajib kemudian lil irsyad. Lil irsyad ni untuk pimpinan, ya. Jadi dalam hadis ini dah terang-terang, diberitahu bahawa bila berkelahi jangan sekali-kali menampar pipi, memukul muka. Dalam berkelahi jangan sesekali memukul pipi ataupun memukul muka. Itu maknanya larangan di sini. Hukumnya wajib kita meninggalkan perkara itu. Jadi hal ini jadi irsyad, mana untuk pimpinan supaya jangan berbuat demikian. Bila kaum muslimin atau seorang muslim berperang dengan musuh atau bergaduh, maka jangan sesekali ia memukul mukanya atau menjadikan muka lawan itu sebagai sasaran tembakan. Kalau tembak muka. Jangan dijadikan sasaran. Itu hadis Nabi, dan Nabi melarang berbuat demikian. Kita sebenarnya dalam kelahi itu tidak boleh mencederakan muka. Baik, 1520. Siapa nak baca? Silakan. Okey. Dan daripadanya bahawasanya seorang tidak dimakankan. Ya Rasulullah, nasihatkanlah saya. Katanya, jangan engkau marah. Dan dia mengulangan beberapa kali. Dan sabdanya, jangan engkau marah. Baik. Hadis 1520, 1520, catatkan hadis sah. Matan, dilarang marah. Hukum lil irsyad. Ini juga untuk pimpinan, ya. Hadis ini juga masyhur dan hadisnya tak panjang. Satu saja perkataannya, la taghdab. Itu ia punya hadis, la taghdab. Jangan engkau marah. Orang lelaki ini, dia minta nasihat daripada Nabi. Nabi dah tahu perangai lelaki ini panas baran, suka marah, sikit-sikit punya hal marah, melenting. Jadi Nabi dah tahu perangai orang ni. Bila dia minta nasihat kepada Nabi atau minta satu pengajaran kepada Nabi, Nabi kata la taghdab, jangan engkau marah.
Lalu Nabi kata, orang tu tanya lagi ya Rasulullah, la taghdab. Nabi kata, jangan engkau marah. Lagi ya Rasulullah, la taghdab. Sampai 3 kali. Jangan engkau marah. Maknanya tak ada nasihat dan pengajaran yang diberikan kepada lelaki ini, melainkan Nabi ajarkan, jangan marah. Itulah nasihat Nabi. Kenapa? Sebab kalau marah ini, ya, semua nasihat tidak ada artinya. Ya, macam seorang yang marah. Ya, walaupun ya dia punya di hadapan dia adalah barang-barang yang berharga. Tapi ketika dia marah, dia tak nampak barang itu berharga. Habis dicampakkan, habis dipecahkan, habis dibinasakan. Ya. Jadi pada masa itu, ya, tak mengenal kebaikan. Orang yang marah ni tak nampak kebaikan. Sebab itu, lelaki ini adalah salah seorang daripadanya. Sebab itu Nabi takkan ajar yang lain kalau dia tak nak berhenti daripada marah. Sebab tak ada artinya pun pelajaran tinggi kalau dia bersifat marah. Tidak ada artinya kalau agama dia mendalam, tapi sifat marah tidak boleh dilawan. Ya. Sebab itu Nabi nasihatkan lelaki itu pertama sekali ialah jangan marah. Ya. Kalau dia boleh menahan marah ni, artinya lain-lain pelajaran akan dapat masuk. Banyak kebaikan dia boleh buat. Tu, ya. Tak panjang nasihat Nabi, la taghdab. Jangan engkau marah. Ya. Lagi? Hadis 1521, silakan. Siapa nak baca? Buka mic, buka. Siapa nak baca? Okey, sila. Dari Khawlah. Dari Khawlah Al-Ansariyah, dia berkata, Rasulullah SAW, sebenarnya ada beberapa orang menggunakan harta anak dalam tidak benar. Maka adalah bagi mereka neraka hari kiamat. Dikarenakan dia lebih baik. Baik, catatkan. 1521 hadis sah. Matan, dilarang berkhianat terhadap harta Allah. Dalam braket harta rakyat. Hukum haram. Baik. Nabi bersabda, ya, Nabi bersabda iaitu dari Khawlah Al-Ansariyah katanya. Sesungguhnya ada beberapa orang yang menggunakan harta Allah dengan tidak benar. Maka mereka itu kelak akan mendapat api neraka di hari kiamat. Jadi seorang yang diberi amanah untuk menguruskan harta kekayaan masyarakat atau umat, kemudian ia menyalahgunakan harta yang diamanahkan kepada dirinya itu, maka ia berarti telah menjerumuskan dirinya ke dalam neraka. Jadi kena ingatlah. Hal ini banyak, ya. Patut, ya, pemimpin-pemimpin patut kena tahu, ya, tentang, ya, peringatan-peringatan hadis ini. Ya, sebab kadang kita, ya, pun merasa malu. Ya, pemimpin-pemimpin Islam kita, ya, banyak, ya, pecah amanah. Ya, kes, berpuluh-puluh kes, ya, pasal pecah amanah, pasal rasuah. Ya, jadi, ya, patutnya peringatan-peringatan ini, ya, ulama-ulama kena sampaikan, ya, kepada mereka. Mungkin di antara mereka ada yang tahu,
Dan di antara mereka ada yang tak sampai peringatan ini. Maka sebagai ulama-ulama yang dilantik yang terdekat kepada para pemimpin, maka hendaklah memberikan peringatan-peringatan ini supaya mereka lebih berhati-hati, bertakwa dan jujur. Ya. Kalau tak, ya, dia akan termasuk dalam golongan yang paling menyesal di akhirat. Kerana apa? Salah guna harta rakyat atau umat. Ya. Itu yang jadi hukum dia haram. Ya, haram buat dia. Ya. Baik, boleh satu lagi. Dari Abizar 1522. Sila, siapa nak baca? Okey. Dari Abizar, dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dalam riwayatnya dari Muhammad, namanya saya mengatakan, sesungguhnya aku telah mengharapkan kalimat mendengarku, dan aku harapkan ia terjadi di antara kamu. Pada perkara itu janganlah kamu saling menganiaya, sedangkan dia orang mukmin. Baik, hadis 1522 hadis sah. Matan, dilarang berlaku zalim. Dilarang berlaku zalim. Okey. Jadi hadis ini sebenarnya termasuk dalam hadis qudsi. Sebab di situ ada firman Allah. Ya, Allah berfirman, "Wahai hamba-hambaku, aku telah mengharamkan kezaliman atas diriku, dan aku jadikan dia juga haram buat kamu. Maka jangan kamu berlaku zalim." Jadi hadis qudsi ini memperingatkan, ya, Allah juga tidak berlaku zalim, jadi kamu jangan berlaku zalim dan jangan saling menzalimi. Itu maksud hadis ini, ya. Baik, ya, sampai situ dulu kita punya kuliah. InsyaAllah kita akan sambung semula.